bagi mengisi sesudara keperluan insan-insan di perbekan bumi ini yaitu untuk mati dalam husnul khatimah sesuai dengan doa kita Allahumma khtim lana bi husnul khatimah wa la takhtim alaina bi suil khatimah insyaallah sebuah projek sebuah kampus sebuah kompleks yang dinamakan Anju Husnul Khatimah yang akan didirikan tidak berapa lama lagi dan insyaallah akan memberikan khidmat yang terbaik kepada seluruh umat Islam untuk hidup dalam Islam dan mati dalam husnul khatimah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menepati apa yang dibincangkan sekarang ini, mungkin rujukan boleh dibuat kepada tiga buku yang saya hasilkan. Buku yang pertama sesuai ialah Khidmati Ayah Bunda Hingga Akhir Hayat. Buku yang kedua ialah Husnul Khatimah Impian Setiap Muslim dan buku yang ketiga ialah bukunya Isteriku Ketua Bidadari Syurga. Dapatkan buku ini tuan-tuan dan puan Bacakan buku ini insya Allah Inilah buku panduan Untuk kita menjadi insan yang baik Menjadi muslim yang baik Menjadi mukmin yang baik Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh First Move Child Care Centre adalah sebuah organisasi yang melaksanakan fungsi-fungsi untuk mendidik, mengasuh anak-anak. Program yang kita kenalikan ini ialah untuk membantu ibu bapa. Kita hendak anak-anak tuan-tuan sehat, fizikalnya, tahap intelektualnya, tahap emosionalnya, yang pentingnya ialah tahap spiritual. First Move Child Centre ini, First Move artinya sentiasa ke depan saja. Mereka akan berdiri sebagai orang yang pertama duduk dalam sok pertama. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني قولي أما بعد Para penonton yang mati sekalian, alhamdulillah bertemu lagi kita pada malam ini 6 hari bulan Jun. 6 hari bulan Jun rasinya bersamaan dengan 14 Zulkaidah kita bertemu malam ini so, saudara, alhamdulillah. Kita menyambung uh, tradisi kita untuk memaparkan ilmu, untuk menimba ilmu dalam berbagai-bagai aspek, berbagai bidang yang telah kita bincangkan sejak 13 hari bulan Mac. Kita hanya ada tinggal 6 hari saja lagi cukup kita ke udara tuan -tuan, bersiaran secara online Menggunakan fasiliti internet ini uh, Masuk bulan yang keempat Betul-betul bulan yang keempat Empat bulan dah tuan-tuan empat. empat bulan kita ke udara Empat bulan saya menampilkan uh, Berbagai-bagai personality Daripada ilmuannya, agamawannya Profesionalnya, orang biasanya Untuk sama-sama dengan kita Membincangkan berbagai-bagai tajuk Yang kita pilih Dan kita persembahkan kepada para penonton Yang dibolehkan sekalian dan untuk pengetahuan uh, saudara teman-teman ya, para penonton yang menonton daripada 13 bulan March, yang menjadi followers dan likers kita dan teman-teman yang baru nampaknya begitu setia tuan-tuan. Begitu setia. Uh, pagi kita sejak pukul 7 pagi Setiap pagi pukul 7 insyaAllah Titisan embun pagi Lepas tu kita ada sebelah setengah setengah hari kita ada pukul 11 pagi dan selepas itu malam yang wajibnya pukul 9 suku malam. Bukan 9 setengah, bukan 9 pukul 9, .00, 9 suku malam. Kita ke udara lagi dalam program yang namanya Salam Husnul Khatimah. Malam ni tuan-tuan dan puan, sebagai meneruskan bicara kita, kita berbicara satu tajuk. Nampak tajuk ni macam kumpulan-kumpulan masalah macam tu. Yang setengah hari daripada kita pun agaknya kurang berminat. Ada orang tak suka minat masalah, ada orang suka masalah. Daripada masalah itulah menimbulkan kreativiti, menimbulkan idea-idea baru, menimbulkan tu tuan-tuan jentikan-jentikan idea baru untuk kita mencari jalan menyelesaikan masalah. Dan malam ni kita membincangkan tajuk hilang punca menangani masalah keluarga. Hilang punca menangani masalah keluarga. Pembincang kita pada malam ini, tuan-tuan, dua orang yang pernah ditampilkan dalam bulan Ramadan Dulu tuan-tuan, agaknya dah dua kali ditampilkan dalam di bulan Ramadan. Dan uh, Alhamdulillah, uh, bersama-sama dengan saya, uh, pasangan ni tuan-tuan dan puan ya, uh, pasangan profesional ini, Bukan pasangan hidup, pasangan profesional tuan-tuan dan -tuan puan, insyaAllah. Pertama, ialah um, yang berbahagia, uh, Tuan Zaid Muhammad. You know? uh, seorang consultant, seorang motivator. Uh, seorang kaunselor berdaftar um, uh, kaunselor tuan-tuan uh, dan puan insyaallah yang telah banyak memberikan khidmat bakti kepada masyarakat selain daripada itu uh, dari segi penulisan beliau telah menulis beberapa buku mungkin akan ditunjukkan kepada kita nanti sebagai hasilan-hasilan beliau dan yang kedua tuan-tuan dan puan ialah alhamdulillah tuan-tuan uh, eh, yang tak jemu-jemu ya eh, uh, para-para penonton nampaknya memang tertunggu-tunggu untuk melihat dua pasangan ini pasangan intelektual, pasangan profesional ini, mereka dah tunggu-tunggu dah lama, malam ini kepersembahkan, iaitu Ustazah Isfadiyah. Ustazah Isfadiyah, tuan-tuan dan puan, bersama dengan kita pada malam ini, Alhamdulillah, dua orang ni, tuan-tuan dan puan, akan mengupas tajuk yang saya sebutkan tadi, Hilang Punca Menangani Masalah Keluarga. Hilang Punca Menangani Masalah Keluarga. Tuan-tuan dan puan, ya, tidak, ada, tidak ada orang yang tidak ada masalah. Tidak ada keluarga yang tak ada masalah. Tak ada keluarga saya nak ulang, tidak ada keluarga yang tidak ada masalah. Hanya yang membezakan kita ialah masalah besar, masalah kecil, masalah dalam, masalah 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 ringan ya, eh? masalah tuhu atau masalah dalam, masalah berat atau masalah ringan, masalah lama atau masalah baru, masalah yang mudah dirungkai atau masalah yang sukar dirungkai. Malam ini pula kita membincang kalau ada di antaranya masalah-masalah itu, masalah yang begitu begitu kompleks begitu complicated tuan-tuan dan puan akhirnya suami isteri dan ahli keluarga hilang punca hilang cara nak keluar daripada masalah tak nampak jalan nak keluar daripada masalah insyaallah malam ni kita kedua-dua ke expert kita tuan-tuan dan puan insyaallah untuk membincangkan perkara ini jadi uh, saya ucapkan selamat datang yang pertama kepada tuan Zaid Muhammad selamat datang insyaallah terima kasih datuk dan uh, yang kedua pada ustazah Isfadiyah Uh, kita ucapkan selamat datang dan saya seronok tengok selepas hari raya ni tuan-tuan dalam makan covid ni masih lagi kita berada dalam certain restrictions dan nampaknya teman-teman saya alhamdulillah sehat selamat dan tuan-tuan pada malam ini pukul 6.5 minit tadi saya dianugerahkan cucu yang ke-14 tuan-tuan dan puan Allahuakbar alhamdulillah, alhamdulillah. <laughs> uh, jadi uh, di HUKM di sana uh, di Hospital Universiti Kebangsaan Malaysia cucu yang ke-14. Jadi saya dedikasikan sebahagian daripada program ini untuk cucu yang baru lahir pukul 6.5 minit tadi insya-Allah. Masya-Allah. So, Tuan-tuan dan puan-puan ya Uh, jadi um, kita nak mulakan tuan-tuan uh, dan puan. Eh? Apa kata kita mulakan sekarang. Saya rasa tuan-tuan dan puan-puan dah bersedia. Tuan-tuan dah semayak isyak Alhamdulillah. Dah berzikir sikit. Dah doa sikit. Dah tengok muka isteri. Dah tengok muka suami. Dah tengok muka anak. Dah salam-salam selepas kita salat tadi. Kalau ada yang berdakap-dakap. Sudah pun berdakap-dakap. Tuan-tuan dah senyum. Melerik senyum kita. Dan sekarang ni kita minum-minum kopi sikit. Agaknya ada lebih-lebih goreng pisang tadi. Krupuk-krupuk dan sebagainya. Letak sebelah sambil kita menonton. Sama ada tuan-tuan menonton di, di skrin yang besar, TV, atau tuan-tuan menonton kita punya uh, notebook dan sebagainya, ataupun kita punya handphone, smartphone yang kita gunakan untuk menonton program ini. Apa-apa pun tuan-tuan. Oleh kerana program ini malam ini membincangkan tajuk yang mengenai semua manusia, semua orang. Saya haraplah tuan-tuan perempuan ajak anak, ajak isteri, ajak suami, ajak adik, ajak abang, ajak kakak dan share like kepada kawan-kawan yang lain, tuan-tuan. Tag mereka, tag mereka supaya mereka sama-sama dapat menyaksikan program ini. Saya nak mulakan dengan tuan Zaid Muhammad. Uh, macam mana mukadimahnya? Macam biasa-biasalah, saya biasa-biasanya uh, tetamu saya saya minta memukadimahkan. Saya tak nak memukadimahkannya sebab saya ndak tetamu daripada mukadimah itulah insya-Allah perbincangan akan menuruti daripada mukadimah yang akan disampaikan. Mukadimah yang awal ni mungkin dalam 3 4 minit saja. Lepas itu baru kita berterusan dengan yang pertama, yang kedua akan terus membincangkan tajuk ini bersamaan dengan juga soalan-soalan ataupun komen-komen yang saya akan kemukakan nanti. Sila Tuan Zaid. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada semua penonton setia followers Datuk Dr. Hassan ya. Dan kepada Datuk sendiri, Assalamualaikum. Tahniah sekali lagi. Wah terkejut juga baru dapat tambahan cucu walaupun yang ke-14. Tapi setiap insan itu istimewa lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan masih berforum walaupun <laughs> baru balik dari hospital. Okay. Tahniah terbaik. Dan juga kepada rakan panelis Ustazah ya ya berbahagia ustazah isfadia uh, selalu banyak dalam program-program motivasi lah um, okey. Pertama sekali terima kasih Datuk kerana memberi kepercayaan kepada kami uh, walaupun selepas Ramadan hari itu dan kita insya-Allah akan berterusanlah uh, minggu pertama dan ketiga Isnin yeah. dan ketiga merungkai isu-isu parenting ke ibu bapaan. Uh, tajuk malam ini uh, hilang punca eh, hilang punca Uh, menangani masalah keluarga uh, Sememangnya saya rasa Memang saya sangat setujulah dengan uh, Intro datuk tadi uh, Masalah memang Kita tak boleh elak uh, Memang tetap akan ada Malah kalau kita Lebih awal-awal kita dah mengaku Kita ni lemah Dan terdedah kepada masalah Itu pun sebenarnya salah satu Punca kepada penyelesaian juga Maknanya kita tidak akan menyalahkan diri sendiri, kita tidak akan menyalahkan pasangan, tak menyalahkan anak-anak sebab memang wujud. Uh, dia macam kuman Covid lah, macam Covid-19 lah, uh, ada. Uh, yang yang menjadi tugas kita adalah mencari dan mencegah. Mencegah lebih baik daripada mengubat sama juga masalah ni saya anggap uh, menarik topik ni sebab saya selalu kalau dalam ceramah parenting ini antara yang awal-awal saya cerita. Uh, kalau kita sekarang bergelut dengan COVID uh, apa dipanggil coronavirus. Uh, coronavirus uh, tapi kita dalam keluarga dah lama bergelut dengan virus juga saya panggil uh, VKS 20 20 uh, bukan COVID-19 kan. Ya. VKS ni virus kasih sayang. Virus kasih sayang uh, Senang nak faham Sebab Kalau kita uh, Tak jaga uh, Virus ni cepat merebak Dia jadi pandemik juga Dalam keluarga kita uh, Masa tu keluarga pun Haru biru lah uh, Disebabkan oleh Virus kasih sayang ini jadi bagi pendapat saya lah Sebagai Bukan dema ini uh, Virus ni wujud Virus kasih sayang ni wujud uh, Dan Tak boleh jumpa Kementerian Kesihatan Untuk jumpa Cari ubat dia Tak ada ubat dia Ubat dia berada di di dalam diri kita sendiri. Jadi kalau sama-sama kita ikuti forum ni insyaAllah kita cubalah merungkai apakah uh, antibiotik antibiotik kasih sayang yang boleh menguatkan kasih sayang sekeluarga dan seterusnya men mencari uh, punca penyelesaian segala masalah. Uh, muka dimah saya tak boleh share. MasyaAllah. Ah, uh, Para penonton ya, dengan muka dimah yang uh, sangat ringkas Uh, tetapi sangat-sangat berarti tuan-tuan dan puan. Menggunakan analogi uh, daripada COVID-19, coronavirus, uh, mana-pun ada virus dan kali ini bukan uh, bukan uh, uh, coronavirus, bukan cerita tentang uh, uh, COVID-19 uh, tetapi corona VKS. Corona apa nama kan VKS, virus kasih sayang. Bukan virus corona ni, ini virus kasih sayang. Dan Paris kasih sayang ni dia melanda, dia target dia orang yang berkasih, orang yang bersayang, orang yang bercinta. Sama ada bercinta itu di luar daripada suami isteri, sama ada yang bercinta itu suami isteri, sama ada bercinta itu anak dengan mak dan ayah, mak dengan anak dan ayah, sama ada bercinta itu dengan kawan-kawan, sejawat, Cinta bukan cinta bukan cinta dalam keadaan loving and lover bukan bukan tapi cinta dalam keadaan sosial cinta dalam keadaan professionalism cinta dalam keadaan tugasan cinta dalam keadaan menyempurnakan satu tugas dan kita dalam konteks uh, kata tadi uh, tentang hilang punca menangi masalah keluarga sudah tentulah cinta yang berlegar di sekitar ahli-ahli keluarga dan ada virus Virus ni tuan-tuan dia ada dua agaknya virus ni. Satu yang virus dipanggil yang yang endogenous, virus dalaman ni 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 ni. Ni susah ni. Satu lagi virus exogenous, virus yang datang daripada luar. Cantik saya rasa uh, analogi tu cantik sangatlah. Tuan, -tuan boleh faham terus bila um, apa ni tuan menggunakan uh, analogi tersebut. Saya nak pindah kepada Ustazah Isfadia. Ustazah ya. Uh, ya tadi datang. disebutkan, kita sebutkan yang pertama tadi tak ada manusia tak ada rumah tangga tak ada keluarga yang boleh bebas daripada dari masalah daripada masalah. Yang kedua tadi kita sebutkan yang masalah ini dia ada virus dia. Virus tu virus tu dia terus menuju kepada sesuatu yang sangat murni yang sangat syadu dalam kehidupan kita iaitu kasih sayang. Okey. Tadi nak mengatakan dia punya antibiotik antibiotik agaknya kita pun tak mau tunggu-tunggu lama-lama ni. sekarang ni dah kena virus tu, tu, dah kena virus ni. Apa agaknya dari segi antibiotik, susunan antibiotik itu kemudiannya uh, tuan akan sambung nanti antibiotik itu. Apa dia punya antibiotik? Antibiotik satu. Uh, itu yang nak mencegah satu. Uh, tapi dia punya drugs dia. What are the drugs? If that happens again, what are the drugs to be taken? Untuk kita menyelesaikan masalah yang, yang dihadapi oleh keluarga itu. Sila Ustazah. Baik terima kasih kepada uh, Datuk Dr. Hassan Ali uh, dan sekali lagi lah uh, kita sama-sama kan dalam satu pentas uh, Yang saya kira sangat uh, bermakna untuk kita uh, membantu sahabat-sahabat kita di luar sana berhadapan dengan masalah-masalah uh, kekeluargaan ya uh, Dan kita tak, tak dapat juga kita nafikan semasa PKP yang lepas ya Datuk dan Tuan Zaid um, kita kata graf ya masalah dalam dalam rumah tangga itu mungkin meningkat uh, dan juga uh, panggilan uh, bantuan uh, counseling, tele counselling dan sebagainya sangat-sangat uh, hangat ya uh, walaupun mungkin bukan semata-mata masalah keluarga tetapi masalah stres ya uh, berhadapan dengan kehilangan pekerjaan dan sebagainya lah. Jadi uh, sekali lagi memang uh, saya sangat setuju bahawa masalah ini merupakan uh, satu uh, peluang ya untuk kita lebih ke hadapan lagi tetapi ya, dalam bila kita uh, mem memperkatakan tentang antibiotik Antibiotik berkenaan dengan masalah keluarga Apakah antibiotik yang perlu kita Kita rawat kembali ataupun kita ambil eh? uh, Ataupun kita guna pakai Jadi bila hilang punca ni Bila sebut dia hilang punca Saya terus teringat uh, datuk dan juga Tuan Zaid Teringat saya kalau Saya nak uh, guna selotip tu kan Dia ada yang bulat selotip tu Jadi bila tidak ditanda Bila tidak ada dia punya penyekat Dia stopper dia tu kita memang akan hilang punca Datuk. Kita pasal berpusing, pusing, pusing, tengok balik mana dia punya permulaan dia. Jadi bila bila nak guna ni, kita kena kembali balik kepada permulaan dia. Uh, selotip tu start balik, kita akan ikut jalur dia mana dia punya awal dia. Walaupun awal dia terkoyak sikit, tapi dia akan menyelamatkan kita untuk menggunakan selotip tu ataupun dengan kata lain kita ambil manfaat kepada selotip tersebut. Jadi apa yang maksud yang saya nak sebutkan di sini adalah maksud saya uh, kembali balik kepada uh, kasih sayang itu cinta itu kerana apa? Jadi punca permulaan cinta itu Datangnya daripada mana Ataupun uh, kita kena tengok balik Niat kita berkahwin dulu sebab apa Niat kita mempunyai keluarga sebab apa Sebab rata-rata pada hari ini Kalau kita sembang-sembang dengan anak-anak muda kita kan Anak-anak muda ke Ataupun pengantin-pengantin yang lama ke Jadi uh, kebanyakan mereka akan kata Oh, dia kahwin tu sebab memang dah jatuh cinta kan uh, sebab jatuh cinta sebab uh, ada perangai dia yang yang sangat mengagumkan uh, kerana dia boleh melengkapi saya ya jadi jarang sangat dan kalaulah ada orang yang bercakap yang jarang ni dia cakap apa kenapa awak cinta kat dia um kerana Allah Oh, dia kata memang skema lah orang ni kan Jadi bila sebut kerana Allah je e, ini, ini tak betul ni mana ada pula kerana Allah Kan awak berkahwin kerana Allah Macam mana cuba terangkan cuba buktikan Jadi uh, inilah satu perkara uh, datuk dan juga Tuan Zaid Berketujukan dengan sahabat-sahabat yang dikasihi Kita gagal Mengaitkan matlamat kita Dengan kehendak Allah Kehendak kita dengan kehendak Allah tu Kita gagal selarikan jadi sebab itu kita tak jumpa puncanya. Maka apabila kita mencintai seseorang kerana sebab sesuatu, apabila sebab sesuatu sebab itu hilang, maka dia boleh menjadi tawar kasih sayang tersebut tapi kalau kasih sayang itu kerana Allah semata-mata ya datuk dan tuan Zaid dia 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 akan jumpa juga dengan puja, eh eh aku kahwin dengan dia kalau nampak pun keburukan dia ini tanda bahawa Allah memberi peluang untuk aku betulkan dia dan kalau pun ada kelebihan kebaikan pada dia dan Allah takdirkan dia ini menjadi pasanganku maka kelebihan dan kebaikannya itu sudah tentu daripada Allah dan aku wajib bersyukur Uh, kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kelas sedikit eh uh, tuan-tuan puan-puan ah, mungkin kembali kepada punca cinta tersebut. Allah, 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 Allah. Tuan-tuan, ini betul-betul ni. Analogi, counter analogy tuan-tuan dan ni. Analogi yang pertama tadi, um, virus nak cari satu antibody kepada kepada virus yang mereka ni, virus VKS, virus kasih sayang. Lepas tu, analogi yang kedua ni, ini betul-betul, tuan-tuan, hidup betul-betul ni. Selotip tuan tuan-tuan, selotip. Tuan-tuan, saya -tuan. tahu, selotip yang yang transparent tu. Bukan selotip, yang transparent tuan-tuan ni. Kalau tak betul tu, tapi transpet yang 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 nipis tu. Kalau yang tebal tu lah yang nipis tu. Allah nak cari tuan-tuan. Allah kadang-kadang sampai mengempas lah, mengempas. Oh, Allah ha, begitu tu. Ha, pasal nak cari dia punya apa. Tapi kadang-kadang kita cari jumpa juga. Bila kita nak ambil tu, kadang-kadang dia dia baca tersoyat tu. Ha. Ya, pula. <laughs> Dan dia bila dia tersoyak tu tuan-tuan, ada itu itu masalah nanti. Nak betulkan balik supaya dia sama alignment dia dengan the rest of the tip itu, itu satu masalah. Dan ada kaitannya dengan keluarga. Nak cari satu alignment. Bila ada masalah, how far to get the alignment in which using the right alignment Barulah kita dapat satu right solution untuk menyelesaikan masalah. Cantiklah betul-betul cantik. Tapi apa yang saya nak sebut di Tuan-tuan, ini tinggi ini. Apa dia? Tujuan kita tinggi di Tuan-tuan eh? dan puan uh, ni. Dan macam ustaz sebut tadi, kalau dikatakan kahwin kerana Allah orang gelak Tuan-tuan orang gelak. Dan orang ridicule, bukan gelak dia ridicule. Dan orang yang berkatakan walaupun dia serius bercakap tak senyum pun, aku kahwin kerana Allah. Sebab so, itu tuan-tuan dan puan yang jelasnya apa pun kalau kita buat sesuatu kerana Allah Subhanahu Wa Taala, Allah bersama dengan kita tuan-tuan. Punca masalah saya saya nak buat ni, punca masalah serabut macam mana pun penyelesaiannya kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan. Tak ada cara lainlah. Saya hidup dah lama tuan-tuan, saya kahwin dah lama, ada cucu yang ke-14 tadi 6 5 minit tadi saya rasa itulah kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan tunjuknya jalan. Tuan-tuan dan puan, ikut cara Allah, Allah tunjuk jalan. Ikut cara manusia, jalan manusia tak semestinya menemukan menemukan kita satu penyelesaian kerana jiwa manusia yang ada nafsu, manusia yang ada syahwat, manusia yang ada keberbagai-bagaian, kadang-kadang kita terpisah daripada keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya nak pergi kepada tuan-tuan Zaid kita dah tadi Tuan Zaid cakap Tuan Zai, tentang tentang kita punya dia punya antibiotik so, balik kepada antibiotik tadi kan ya tapi antibiotik yang besar ni dah tu kerana Allah ni tujuan dia tu itu antibiotik yang pertama tapi agaknya dari segi realiti dalam kehidupan harian kehidupan harian kita agaknya dengan kita tuan Said sebagai konsultan orang yang sebagai coach ya dalam membuatkan penyelesaian tentang masalah rumah tangga dan sebagainya, tentu sudah sudah dapat membanding-banding, tentu sudah dapat beberapa kata orang biji-biji bola ataupun buah-buah penyelesaian yang mungkin kita boleh share kepada para penonton yang ribuan pada malam ni. yang sedang menyaksikan kita. Mereka nak tahu sekarang ni sebab sebagaimana kita kata awal tadi, tak ada keluarga yang tak ada masalah. The one that differentiate us is the degree, the degree of the problem. Ada orang yang teruk, ada orang yang sedang, ada orang yang very mild begitu, tuan -tuan. tetapi apapun termasuk saya ada masalah yang mesti kita selesaikan. Dari segi antibiotik, anti, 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 antibiotik tadi, agaknya boleh kita tonjolkan selain daripada tujuan tadi yang Ustazah sebutkan tadi. Ada tak antibiotic-antibiotic yang utama? Antibiotic ini pula kalau kita makan lama-lama sangat, uh, Tuan Syed, atau uh, tuan-tuan ni, eh, uh, Datuk tuan, datuan tuan, tuan-cetuan ni, tuan, eh, uh, dia akan tak bagus. Doktor kata don't take antibiotics too much. Uh, it is it is hazardous, not good for the health. Jadi macam mana uh, uh, encik tuan, eh cetuan ni tentang hal ini. Terima kasih Datuk. Ya, hmm. bismillahirrahmanirrahim. Ah uh, so nak dengar cerita selotip sebab petang tadi baru saya tu struggle nak buka <laughs> <laughs> Memang Memestres. Uh, cantik sangat analogi tu. Um, okay. Jadi berbalik kepada uh, antibiotik ni sebenarnya betul lah yang datuk sebut tu antibiotik tu uh, bukanlah jalan penyelesaian yang terbaik tetapi perlu diambil jika telah telah termasuk virus yang saya sebut tadi virus kasih sayang. Dan virus ni mudah sangat masuk. Uh, contohnya kadang-kadang pagi-pagi tu dah masuk virus dah. Nak kejut anak solat subuh. Uh, uh, saya banyak Dengar cerita-cerita mak, ayah kejut anak uh, Dia ada beberapa round Cara nak kejut Mungkin first round tu Kejut dia mungkin ada yang ikut sunnah uh, Belai, kepala anak uh, Kejut dengan lemah-lembut Sebab kita bangun pagi Kita pun tengah uh, sejuk Jadi uh, Bila kita kejut anak pun dengan penuh sabaran Tapi biasanya anak tak bangun Sebab kena pula mak belai kepala uh, Seronok pula uh, Dah lama tak belai Dia pun tarikkan selimut Agak-agak uh, second round Nak nak Saya rasa tak ada Dah nak ikut sunnah dah Kan uh, Second round Dah goyang kepala Dah bangun bangun, bangun kan? Dah kasar uh, Dan anak pun mula Alamak Mak ni dah kan? Ayah ni dah kan? Tak bangun juga Kali ketiga uh, Saya pernah Pernah saya buat uh, Program dengan Satu Perumahan uh, 20 tingkat uh, Ada seorang Ayah ni dia kata oh, Betul lah cik. Dia kata Saya kalau pukul 6.45 pagi-pagi Saya boleh dengar uh, Dia duduk tingkat 20 eh Uh, dia boleh dengar orang tingkat lima kejut anak dia Punyalah kuat suara sampai naik ke atas Jadi uh, ini reality, memang saya sendiri pun pernah eh, bila dah anak Susah sangat nak bangun, kita pun mulalah kan hilang sabar uh, Masa tu virus, virus Kita dah ter menyebarkan, dah jadi pandemik uh, Belum pandemik lagi dia dah berjangkit Dan uh, uh, kita ni sebagai manusia yang penuh emosi uh, benda tu berjangkit-jangkit. Kita nak marah pasal dia bangun lewat. Tapi kita mulalah ungkit ha, semalam tak buang sampah. Ha, dua hari lepas tak kemas meja ha, mula berjangkit-jangkit. Jadi masa tu jadi pandemik ha, dah tak boleh dikawal. Jadi inilah yang saya masukkan ha, punca kepada masalah. Kadang-kadang benda kecil saja tetapi menusuk hati. Ha, virus kasih sayang ni ha, senang nak faham bila dia menyakitkan hati. Bila kita yang menerima tu ada perasaan sakit hati, pasangan kita ada perasaan sakit hati, anak-anak ada perasaan sakit hati itu sangat berbahaya. Kerana ada je sakit hati dia membuka ruang kepada kepada macam tangan kita lah ada luka, kita biar macam tu, dia menjemput virus yang lebih parah. Lama-lama jadi kudis, boleh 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 jadi merebak jadi penyakit lah Jadi sama juga hati yang terluka dalam keluarga jika tidak di di, masa ni perlu antibiotik lah Sebab uh, imediat kan uh, Jadi antara antibiotik Kasih sayang Yang boleh Ibu-ibu dan ayah-ayah Gunakan uh, Paling mudah uh, Pelukan Pelukan kan? Kita pernah dengar pelukan 10 saat um, Saintis kata Pelukan ni adalah antara uh, pengubat kasih sayang Yang sangat-sangat mujarab. Kerana uh, Ternyata Di, di, di kedua-dua pasangan kita tu Ada sel-sel kasih sayang Yang Saling melengkapi Dan uh, pengaliran kasih sayang berlaku Ketika badan uh, tubuh badan kita berpelu, uh, bersentuh ketika pelukan Sebab tu pelukan perlu diberi masa Jangan-jangan cepat sangat uh, Saintis kata 8 hingga 22 saat uh, dia Boleh buka cari dalam internet uh, Pelukan yang berkesan 8 hingga 22 saat Saya ambil mudah 10 saat Pelukan 10 saat Tapi tak perlulah uh, sampai membilang pula kan dan kita lah uh, Datuk peluk Datin bilang satu, dua, tiga, <laughs> nak cukup sepuluh saat uh, Kita agak, agak, agak. Saya dengan isteri saya, kami kalau uh, kita jadi contoh kepada anak-anak bila mulakan dengan suami isteri dulu, rajin uh, jadikan habit, jadi keamalan setiap lepas solat uh, Jangan setakat salam je peluk, ambil masa sikit peluk dan belai belakang Uh, saya terbaca satu artikel uh, di mana di belakang di tulang belakang di kulit tulang belakang kita ni ada sel-sel kasih sayang separuh lagi berada di tapak tangan pasangan kita kalau anak-anak separuh lagi berada di tapak tangan mak dan ayah jadi apabila dibelai bahagian belakang tu ini cantik kejadian Allah Taala buat eh? uh, tangan bila peluk memang tangan kita automatik dekat belakang jadi kita belai seolah-olah kita sedang mengaktifkan sel-sel kasih sayang tadi itu sebab tu apa uh, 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 sebab tu uh, sekarang baru saya faham kenapa orang kata kadang-kadang uh, orang kata pelukan ni saya, saya teringat Datuk Dr a Fadhilah sebut uh, jika pasangan rajin berpelukan satu sama lain InsyaAllah panjang umur kadang-kadang sampai 2 tahun. Dulu saya kata betul ke pada umur. Tapi bila saya belajar konsep uh, pelukan kasih sayang rupanya, rupanya jantung kita ni, jantung manusia ni dia macam data gitu. Dia dia, dia ada kuota berapa degupan. Uh, agaknya Allah SWT dah tentukan degupan jantung kita ni ada ada sekian-sekian bilangan. Uh, apabila kita stres, apabila kita sedang menghadapi masalah dan kita tidak menyelesaikannya cepat-cepat, Rasa tak jatuh. Kita tu macam berdegup laju kan. Kita nak marah kan. Geduk-geduk laju. Dia seolah-olah kita sedang menggunakan kuota masa hadapan tarik masa sekarang. Itu dia katakan pendek umur agaknya. Ini, ini kerja Tuhan lah. Walau kita cuba rationalize dalam bentuk yang simple kan. Uh, sebab tu orang yang marah-marah dia boleh kata pendek umur sebab dia tarik-tarik-tarik. Macam data tu kita pakai cepat sangat. Belum habis bulan, data dah habis. Dia kata macam itulah. Jadi apabila kita menggunakan kuasa kasih sayang termasuk pelukan tiba-tiba jiwa jadi tenang. Uh, Seolah-olah degupan jantung yang tadi 120 degupan per minit tiba-tiba dia jadi 50, 60, normal. Jadi tenang. Inilah bagi saya inilah uh, antara ketenangan yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi melalui keluarga kita. Uh, melalui pelukan, melalui ber berbicara dengan baik-baik ada tengking-menengking dalam COVID semuanya menenangkan jiwa kita dan itulah yang membuat jantung kita terutama orang lelaki lah Datuk kan right? agaknya sebab tu orang lelaki ni uh, mungkin tekanan pun tinggi sikit ke apa ke uh, mudah kena heart attack kan jadi kalau kita pandai menggunakan ini ini, ini bukan antibiotik lagi dah ini lebih kepada suplemen kot uh, multivitamin untuk mencegah uh, mencegah daripada terjadinya masalah um, Uh, dari situ saya rasa banyak sangat yang mudah sangat kita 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 benda kita boleh amalkan uh, hanya melalui pelukan, jaga perkataan uh, dan macam ustaz sebut tadi dia, dia berbalik kepada niat kita juga. Kalau dan niat itu mempengaruhi pandangan kita. Kalau niat kita uh, ber, berkeluarga dulu kerana mungkin kerana pasangan kita paling cantik lah masa dalam kelas dulu, kat universiti dulu. Oh, kalau dapat uh, dating dengan dia memang hebat lah tetapi setakat mana sangat uh, kecantikan fizikal akan bertahan sampai satu poin kita akan uh, dah terbiasa dan mungkin kita dah jemu. Nah ketika itulah uh, uh, apa ni uh, jantung uh, hati kita mungkin melihat ke arah yang lain. Dan ketika itulah mula berlaku pergolakan keluarga dan sebagainya. Tapi kalau berbalik pada niat, uh, saya saya pegang satu benda uh, jodoh pertemuan telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari azadi lagi. Dan kita antara pasangan kita saling melengkapi. Uh, Kedua-duanya tak sempurna. Uh, maknanya kalau mereka hidup bersingan, hidup mereka tak sempurna. Tapi bila hidup bersama, sempurna macam tangan kita. Perfect. Jadi uh, uh, itulah yang kita perlu usahakan dengan pelukan tadi, dengan mengaktifkan sel-sel kasih sayang tadi, dia mengalir. Antara satu lagi, dah berjangkit pada Keluarga kita juga Jadi uh, Sejajar ringkasnya um, Yes betul Antibiotik Short term boleh Masa tengah polak tu Makan ubat Tetapi apa yang lebih Berkesan Ialah Supplement uh, Pencegahan Iaitu Betulkan niat kita uh, Pasangan kita Adalah pasangan kita Dunia akhirat Anak-anak kita Memang telah ditentukan uh, Muka dia macam tu Perangai macam tu uh, Dan seterusnya Kita aktifkan Banyakkan Gunakan keluarga kita untuk mengaktifkan sel-sel kasih sayang tadi melalui fizikal, spiritual dan juga emotional. Jadi insyaallah uh, jika dibuat ketiga-tiga ni seimbang insyaallah uh, hidup pun tenang, uh, bahagia, muka pun happy, uh, masalah semua datang dan pergi uh, uh, macam tu saja tak. Tidak melekat dan tidak mengganggu memporak-porandakan keluarga kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masya-Allah Tuan-tuan dan puan eh kita tengok tadi macam mana peran antibiotik habis antibiotik tuan-tuan kita pergi plak tambah lagi tuan-tuan dan puan untuk jangka panjangnya supplementnya ya. Eh kita punya suplemen macam-macam lah multivitamin dan sebagainya. Itu pun analogi yang diberikan tuan-tuan dan puan eh. macam mana kita nak menyelesaikan masalah. Masalah tadi ialah masalah virus kasih sayang tadi tuan-tuan dan puan eh. Macam mana cara je kita nak meredakan masalah itu tuan-tuan dan puan dengarkan tadi. Pelukan, ciuman, belayan, masya-Allah tuan-tuan dan puan. Memang dalam masyarakat Melayu saya rasa kita kurang orang tuan-tuan ya? Masyarakat Arab berpeluk-peluk ni biasa. Laki-laki dengan laki-laki dan sebagainya. Dalam masyarakat barat kalau laki-laki dengan laki-laki berpeluk tuan-tuan, itu satu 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 stigma yang lain pula. Bila tengok orang berpeluk-pelukan begitu kata tuan puan ya? Tapi apa pun ya? saya nak pindah sikit. Ustazah memang nak sambung soal kasih sayang ni saya tahu. Aa, tapi kita nak <teleks Ukrainian> kita nak pindah sikit tentang masalah ni. Mana-mana pun saya dah kumpulkan masalah ni sejak saya bersiaran pada 13 Saibuan Mac ni. Di mana-mana apa tajuk pun tajuk yang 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 biasa yang ditimbulkan ialah masalah solat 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 di kalangan anak-anak di kalangan remaja bahkan di kalangan suami di kalangan isteri dan sebagainya Okey, katakanlah ini merupakan masalah. Katakanlah kita kata anak-anak latih nak bangun tidur bukan saja untuk subuh ni. Ada anak-anak yang memang oleh kerana muda dalam kepala dalam kepala dia, ih eh, ayah muda dulu pun yang selalu ingat dia tak jaga semayang. Ha, jadi macam mana ayah nak impus semayang waktu ayah pula dah tua kami muda, bagilah kami macam macam ayah dulu. Ha, kurang jaga semayang. Tapi kita ni, bila dah sampai satu peringkat tuan-tuan, umur 50, 60, 70 ni, kita melihat semayang tu dengan lain, neraca yang berbeza dengan anak muda melihat semayang. Sebab itu tuan-tuan dan puan, ya, bukan sahaja pahaman, bukan sahaja amalan, amalan pun sudah berbeza dan persepsi, anggapan kita tentang semayang ni ada kegerunan. Orang umur 50, 40, 50, 60, 70 ni berbeza dia. Gerun tak gerun yang meninggalkan sembahyang ni dengan anak-anak belasan tahun dan anak-anak awal 20-an dan sebagainya. Inilah yang menimbulkan masalah. Sebab itu bila kita nak tidur kita bincang dengan apa macam mana? Macam mana inah tu macam mana Man tu tak bangun-bangun tu subuh susah betul. Tadi sembahyang tadi Zuhur tadi, sembahyang tadi Zuhur tadi. Selalu kita tanyakan, selalu kita tanyakan. Dan masalah ini yang saya ingat-ingatlah kita bincang dengan isteri tentang masalah kebanyakan keluargalah saya fikir. Masalah semayang, salat, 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 salat. Dan masalah yang lain. Jadi kalau ini menjadikan masalah, ini masalah. Ini masalah yang kita pun tak tahu macam mana nak menyelesaikan masalah ini. Kita dah bagi tahu syarahan, kita dah bagi tahu dia, dah kita dah bagi advice, masa makan kita sebut, makan rehat-rehat kita sebut, masa dalam kereta kita sebut, meletih sampai kita beletik tentang sembahyang ni. Tapi nampaknya tak reda juga lagi. Oleh itu, Ustazah pengalaman Ustazah lah. Mesti pengalaman. Ustazah banyak pengalaman. Sama ada keluarga sendiri, apa keluarga-keluarga yang lain dan sebagainya. Dalam sesi-sesi yang Ustazah terlibat, ya. Eh. Macam mana caranya untuk membantu teman-teman yang menghadapi ahli keluarga. Bukan tentu anak saja. Ahli keluarga yang meringankan semayang, yang meremeh-remehkan semayang, yang meng, kata orang yang mentakhir-takhirkan semayang, hingga huruk hingga huruf waktu semayang dan sebagainya. Ini menegakkan kesan yang mendalam ke rumah bapa Tak mampu nak tengok anak-anak melakukan kata-kata katanya kedurjanaan seperti itu. Macam mana Ustazah? Baik, terima kasih datuk, uh, terima kasih Tuan Zaid. Uh, seronok juga dengar, <laughs> masya Allah ada suplemennya lagi, antibiotik hmm. lagi kan. Dan semuanya itu uh, suplemen dan antibiotik tu datuk dan Tuan Zaid, dia sebenarnya adalah sunnah Nabi, kan? Uh, itu adalah sunnah yang Nabi lakukan, kan? Cuma kita ni jarang-jarang lakukan. Jadi kalau uh, kita jarang-jarang lakukan, memang kita tak biasa. Jadi bila kita nak buat tu dia jadi macam kekok lah, sama dengan solat ni. Jadi solat ini bukannya sunnah, uh, bukan sunnah Nabi yang sunat, dia adalah sunnah Nabi yang wajib. Sunnah Nabi yang fardu. Jadi ini memang lagi lah kita kena buat. Dan sunnah Nabi yang wajib ini, solat lima waktu, Nabi tunjukkan cara macam mana nak lakukan, iaitulah dengan banyak masa dan waktu Nabi buat secara berjemaah. Jarang sekali Nabi buat seorang diri hatta solat sunat pun. Uh, kalau solat sunat memang kalau ada riwayatlah Sayyidatina Aisyah dia dia sebut Nabi solat tahajud sampai bengkak kakinya yang itu sendiri kan uh, tapi kalau dapat riwayat pula daripada isteri-isteri uh, yang lain uh, contohnya macam umul mukminin kita uh, Sayyidatuna Maimunah ya uh, Nabi solat dan Sayyidatina Maimunah dia duduk belakang Nabi untuk jadi makmum dan kemudian ada anak saudaranya iaitu Abdullah ibnu Abbas juga uh, dia duduk semayang bersama dengan Nabi dan itu adalah solat sunat jadi nak ceritanya solat ini dia sangat penting untuk kita lakukan secara berjemaah. Itu nombor satu. Kemudian yang kedua tuan-tuan perempuan usahakan juga macam mana-macam mana bawalah anak-anak kita pergi solat berjemaah di masjid. Nah, ni sekarang dah mula buka sikit-sikit kan. Okay, Selangor mungkin kurang. tapi kalau KL tu macam dah ada dekat negara-negara lain tu macam dah terbuka banyak. Jadi waktu inilah cuba usahakan kalau kalau surau ke manakah kan, kita bawa anak-anak kita pergi solat berjemaah. Saya teringat Datuk dengan Tuan Zaid. Uh, di mana seorang ibu ni, dia berusaha untuk bawa suami dia dan anak dia yang lelaki untuk solat ke masjid. Jadi suami dia jenis liat nak pergi masjid. Uh, kemudian anak, anak lelaki dia, oh, lagi lah kan. Jadi dia kata macam mana dia nak buat ni. Sebab dia dah, dah, dah ikut pengajian, dah ikut kuliah ke masjid. Jadi macam seronoknya lah dekat masjid ni. Jadi satu masa... Nih dan feedback daripada dia, dia dia, dia, dia cerita uh, dia memang uh, nak pastikan keluarga dia ini solat berjemaah. Dah ok dah solat berjemaah di rumah, tapi nak solat berjemaah di masjid. Jadi apa yang dia buat? Jadi dia lima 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 belas minit sebelum waktu masuk azan dia akan set notification di telefon dia ataupun alarm. Jadi bagi tahu lima belas minit lagi nak masuk waktu. Jadi bila bunyi saja uh, loceng tu alarm tu dia pun siap-siap ambil uduk dan dia kata dengan suami dia, Bang, jom kita solat dekat masjid. Ajar anak kita ini, bawa sekali pergi masjid. Dan dia pun siap-siap pakai telkong. Siap-siap pakai telkong dan ada masanya tu suami dia tak layan, Datuk dengan Tuan Zaid. Apa dia buat? Dia jalan kaki sendiri. Dia pergi ke masjid uh, ulang alik tu. Jadi bila macam tu, tengok azam isteri dia pergi ke masjid, suami ni malu. Jadi suami pun pergi jugalah. Mula-mula malu, pergi juga. Dan pergi bawa anak sekali. Ada satu masa tu lah bila dia sampai. Dia tak masuk ke masjid. Dari dalam kereta tu, suami di sebelah. Anak dia lelaki berada di belakang. Dia tenung masjid tu. Dan waktu dia tenung masjid tu, dia keluar air mata dia. Dia kata seronoknya dia bersyukur sangat. Sebab dia sampai ke rumah Allah. Dan dia tak tahu kalau ke akhirat nanti, dia boleh jumpa tak rumah Allah ni. Allah. Dan dia pandang tu dengan penuh gembira, dengan penuh rasa seronok dan Allah. dalam masa yang sama tu, Datuk dan Tuan Zaid, anak lelaki dia tu pun bercakap. Dia kata, iyalah mak, dia kata, seronoknya tengok rumah Allah. Tenangnya dengan rumah Allah ni. Padahal sebenarnya tak ada apa pun. Eh, kan? Benda tu macam macam kosong je lah kalau kita tengok. Biasa rumah lah, bangunan lah kan. Tapi ibu ini berusaha ya untuk menghidupkan jiwa itu pada anak dia. Supaya anak dia mencintai masjid. Dan saya tanyalah pada kakak ni kan Saya kata kak kenapa kak sampai macam tu sangat kan Azam kuat bawa anak pergi ke masjid lagi dengan suami Lagi suami merajuk-merajuk <gul> Dia pun merajuk-merajuk juga kan tetap pergi masjid Jadi kenapa dia kata apa Sebab saya nakkan naungan daripada Allah tu Naungan arash uh, Sewaktu kita tidak ada uh, tempat berteduh Tempat tempat untuk bernaung. Jadi saya perlukan itu. Dan cuba bayangkan dia kata, kalau anak saya itu daripada kecil, sampailah dia besar, hati dia itu terpaut dengan masjid, agak-agak boleh fikir tak ustazah? Dia tanya saya, dia suruh saya fikir. Boleh fikir tak ustazah? Apakah agaknya ganjaran yang bakal saya dapati sekiranya saya berjaya meletakkan rasa cinta anak saya dan suami saya terhadap masjid? Masya Jadi Masya Allah, saya rasa oh malu betul lah Datuk eh, dengan Tuan Zaid. Uh, dia punya Pengalaman dia itu Dan juga kesungguhan dia Jadi maksudnya Kalau suami tak hantar Tak apalah Dia pergi jalan kaki Jalan kaki lah daripada rumah pergi ke surau tu saya tanya dalam 15 minit jugaklah berjalan tu agak Masya Allah. agak jauh jugaklah kan jadi dia tak apa siang-siang pun dia pakai telekong juga dia berjalan <laughs> dia tu. dan ada masa tu uh, agak bahaya uh, tapi itulah saya, saya kita pun kena ingatkan juga ada bahaya waktu subuh yang gelap itu dia bawa anak dia berjalan sebab suami dia tak nak pergi masjid dia pergi juga sebab nak didik anak dia ni pergi ke masjid dia, tapi dia tidaklah memburukkan suami dia dia tu memang harapkan ayah kau ni sampai ke kiamat tak pergi masjid masjid ah, Tak adalah cakap macam tu kan Dia kata ayah ada ada masalah tak apa kita pergi masjid dulu Jadi rupa-rupanya bila isteri dia pergi Suami tak senang duduk dekat rumah ni Tak sembahyang seorang kan Sebab dia biasa sembahyang uh, berjemaah juga di rumah Jadi bila tak ada anak dengan isteri di rumah Dia pun tak senang duduk di rumah Jadi apa dia buat dia pun pergi Isteri dia tak tahu rupa-rupanya dalam perjalanan pulang masa dia balik jalan kaki tu ada kereta satu lagi berhenti dekat sebelah isteri dia dok macam uh, um, memujuk untuk naik kereta tu dan tak tak lama lepas tu isteri dia perasan ada lampu lain dekat belakang lampu kereta lain dekat belakang dan dia toleh rupanya suami dia Ha, hmm. jadi ini mungkin satu peringatanlah kepada suami. Memang kalau kita lihat satu benda ini, masya Allah Allah jaga dan Allah juga mungkin menunjukkan kepada suami dia bahawa dia harus ya melindungi isteri dia dan anak dia uh, dan bukan bermakna uh, apa tu dia dia boleh biarkan sahaja suami dengan eh, isteri dan anak dia untuk pergi uh, sesuka hati dia. Jadi dalam bab ketaatan ini maka kita harus mengajak dan kita harus memujuk ya, uh, dan dan kadang-kadang mungkin mendesak tapi kena tengok dia punya angin. Sebab kadang-kadang bila terlalu mendesaklah pula jadi masalah lain kan. Jadi dia sama seperti kita mencari uh, punca daripada selotip tu tadi Dia kadang-kadang sangat nipis bila kita tarik, tersoyak ataupun koyakkan Kita tak jumpa Tapi kita tetap kena tarik juga, kena jumpa, kena temukan mereka juga dengan Allah Biar mereka rasa sayang dengan Allah, mereka cinta dengan Allah Sebab hati uh, individu yang, yang sentiasa berjemaah, menyembah Allah Mereka akan sentiasa tertaut hati dia dan itu ditaut, Allah. diikat dan diglu, diselotip oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Datuk. Allah, Masya Allah. Tuan -tuan, ya. Siapalah agaknya wanita muslimah yang disetiakan dengan kita kan tadi tuan, tuan Saya rasa tempatnya di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Tuan-tuan bayangkan usahanya. Habis mengajak dia memujuk. Habis memujuk tuan-tuan. Dia sendiri menunjukkan jalan hingga timbul perasaan memalukan kepada suami yang tak dapat mengikut apa yang telah ditunjukkan oleh isteri. Tuan-tuan, ini isteri betul-betul ahli syurga ni, tuan-tuan. Ajar dia tak anda, dia tak putus rasa, pergi jalan, tunjuk, bawa anak. Tak anda penyakit suami tadi pergi kepada anak dia, tuan-tuan dan perempuan. Dan akhirnya, tuan-tuan tengok, ketiga-tiganya, Alhamdulillah. Dan sekarang ni saya rasa masa kita bercakap ni tiga-tiga ni menjadi ahli-ahli masjid dan tempat oh. Rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Iaitu mereka yang hati mereka selalu rindu tertambat kepada masjid. Inilah ciri-ciri ahli syurga yang kemasuki syurga Allah Subhanahu SWT. Agaknya selain daripada nak bernaung di bawah arash yang disebutkan tadi itu, supaya nak tanamkan rasa kerinduan kepada rumah Allah. Rindu rumah sendiri dah rindu. Pergi keluar eh, Europe 10 hari dah rindu nak balik. Rindu tengok kucing, nampak kucing. Rindu nampak pintu. Rindu nampak bunga tak boleh siram. Macam-macam kita rindu. Tapi tuan-tuan ini nak rindu rumah Allah. Nak rindu tempat bersemayamnya tuan-tuan dan puan. Kebesaran Allah. Ruh kebesaran Allah. Di rumah Allah Subhanahu SWT. Ini satu kerinduan. Dan ini kerinduan ini pun macam Ustaz sebut tadi. Kerinduan ini dapat menjadi antibodi tuan-tuan dan suplemen dua-dua sekali antibodi pun dia suplemen ke ya untuk menghadapi masalah mereka yang kurang terpanggil untuk pergi ke rumah Allah sebab ustaz kata tadi berjemaah itu satu solusi yang kedua berjemaah di masjid another enforcement reinforcement, reinforcement. Oh, berjemaah yang biasa di rumah, di masjid lagi hebat. Berjemaah di masjid tuan-tuan 27 kali ganda daripada kita sembahyang di rumah. Jadi inilah tuan-tuan dan puan insya-Allah mudah-mudahan um, kita dapat apa yang ustazah sebut tadi. Harap-harap tuan-tuan dan puan bukan saja disebut oleh ustazah itu termasuk dalam hati dan kita memikirkan bertafakur selepas ini tuan-tuan. Macam mana wanita tadi? Macam mana wanita tadi yang telah tindakannya menimbulkan kesan yang begitu hebat. Macam mana tadi ya kita mengejutkan anak kita bangun tidur kat tadi. Macam mana antibiotik yang di offer oleh um, uh, tuan tadi. Yang uh, macam mana suplemen yang di offer oleh tuan tadi. Ini semua tuan-tuan insyaAllah ya. Dalam peringkat yang pertama ni mari kita renungkan bersama. Sebelum itu tuan-tuan dan puan ya. Kita nak rehat sebentar sekitar dalam satu minit tuan-tuan dan puan ya. Sekali lagi mendengarkan pesanan daripada Yayasan Sabha. Lepas ini, sebelum akhir nanti... Saya nak dengar sikit pesanan daripada Ustazah dan Ustazah dan Tuan... Ya, mengenai apa yang mereka telah hasilkan dalam masa cuti kita COVID-19 ini... Barangkali ada yang baru, penulisan yang baru, buku yang baru... Untuk dinikmati oleh anak, seluruh ahli keluarga, diri kita dan ahli keluarga insyaAllah. Kita bersama-sama sekarang dengan pesanan Yayasan Sabah. Anjur Husnul Khatimah ialah sebuah projek... Bagi mengisi sesudara keperluan insan-insan di perbekan bumi ini yaitu untuk mati dalam husnul khatimah sesuai dengan doa kita Allahumma khatim lana bi husnul khatimah wa la takhtim alayna bi su'il khatimah insyaallah sebuah projek sebuah kampus sebuah kompleks yang dinamakan Anju Husnul Khatimah yang akan didirikan tidak berapa lama lagi dan insyaAllah akan memberikan khidmat yang terbaik kepada seluruh umat Islam untuk hidup dalam Islam dan mati dalam Husnul Khatimah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Menepati apa yang dibincangkan sekarang ini Mungkin rujukan boleh dibuat kepada tiga buku yang saya hasilkan Buku yang pertama sesuai ialah Khidmati Ayah Bunda Hingga Akhir Hayat Buku yang kedua ialah Husnul Khatimah Impian Setiap Muslim dan buku yang ketiga ialah bukunya Isteriku Ketua Bidari Syurga. Dapatkan buku ini tuan-tuan dan puan bacakan buku ini insyaallah inilah buku panduan untuk kita menjadi insan yang baik menjadi muslim yang baik menjadi mukmin yang baik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh First Move Child Care Centre adalah sebuah organisasi yang melaksanakan fungsi-fungsi untuk mendidik, mengasuh anak-anak. Program yang kita kenalikan ini ialah untuk membantu ibu bapa. Kita hendak anak-anak tuan-tuan sehat fizikalnya, tahap intelektualnya, tahap emosionalnya, yang pentingnya ialah tahap spiritual. First Move Child Care Centre ini First move, artinya setiap ke depan saja Mereka akan berdiri sebagai orang yang pertama Duduk dalam sok pertama eh okay, para penonton yang dirahmati sekalian alhamdulillah uh, kita meneruskan program uh, kita para penonton insyaallah ya yeah. saya nak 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 tengok satu uh, rasa saya respon daripada ustazah tadi a uh, saudara Azrul Syahrin a uh, dia kata perkara ini kadang-kadang sukar nak dilaksanakan ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala untuk bersama-sama mendapatkan keadaan Allah Subhanahu Wataala dengan solat berjamaah, dekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wataala. Kataannya sukar tadi ya, tentang perempuan ya. Memanglah tidak mudah, tidak mudah. Ini pun masalah besar sebenarnya. Masalah nak ke masjid tadi masalah solat. Sekarang masalah ke masjid ni sukar. Tuan, Tuan ya, saya masa sebelum Covid hari tu pergilah ke ke satu tempat di Pantai Timur, tak mau sebut negeri lah, tak mau sebut daerah lah pergi satu masjid tuan-tuan dan puan tempat saya apa ni kita punya tempat kita menginap pun eh homestay kita pun dekat dengan masjid itu alhamdulillah cantik homestaynya tuan-tuan eh bersih homestaynya terurus homestaynya dan ada masjid dekat situ saya bagi kuliah maghrib besoknya bagi kuliah subuh di masjid yang sama tuan-tuan eh masa kita makan-makan tu makan di di kita diajak kita makan uh, roti Pakistan ya eh? kita makan ya eh? masa makan tu dia cerita dia kata berdekatan dengan, dengan masjid itu sekitar dalam 50 meter ustazah 50 meter adalah rumah rumah sendiri dua tingkat ya eh? link houses tu tingkat sini ada rumah dia kata ada tiga unit empat unit empat unit rumah 50 meter daripada masjid Masjid itu dah masuk dah. Dia bina 13 tahun. Masjid dan ke-13. Dia tak pernah nampak lagi. Penghuni laki-laki dan penghuni perempuan. Empat-empat unit itu datang ke masjid. Ustazah. Saya dengar, Masya Allah. Saya tanya, iya ke? Iya. Dia kata, suara azab tu tak dengar sekarang ni. Mana-mana masjid pun... Uh, tuan uh, apa ni uh, Zaid eh mana-mana masjid kita tengok sekarang antara improvement dibandingkan dengan 20 10 tahun yang lalu ialah pembesar suara alat pembesar suara masjid semua hebat semuanya hebat tuan-tuan dan puan eh? cakap sikit je dah melantun suara cakap sikit dah melantun Sem hampir semua masjid satu lagi semua masjid semua suara ada aircon sekarang di Malaysia hampir semua uh, surau kampung mana pun ada aircon sekarang alhamdulillah tuan tapi tadi balik tadi yang yang tak ke masjid tadi ini pun masalah besar. Masalah besar tuan-tuan. Tak pergi masjid. Bila tak pergi masjid, nanti orang masjid tuan-tuan bila terjadi sesuatu perkara kepada keluarga tu, orang masjid ni rasa long line nak bantu, rasa long line nak tolong. Katakanlah ada empat unit rumah tu, ada bapa mentua yang datang umur 76 tahun meninggal dekat situ. Apa dia tanya orang surau orang masjid tuan-tuan? Dia orang ni tak pernah datang masjid ni macam mana kita ni? Ah, itu timbul tuan-tuan. Kalau pun orang masjid menguruskannya, menguruskannya separuh hati, tuan-tuan. Apa arti menguruskan jenazah separuh hati? Inilah yang berlaku, tuan-tuan. Agaknya, um, um, Cik Zaid, eh? Kalau boleh diulas dekat situ, ya, macam mana tu yang nak mencakap masalah dalam rumah tangga kita, dengan kita jamaah masjid, dengan jatuh kuasa masjid, apa jadi nanti kalau dia mati, orang separuh hati ya, Dia nak semayang pun separuh hati. Nak semayangkan jen jenazah ini pun. Ada setengahnya, tuan-tuan. Ada setengahnya yang betul-betul strict tu. Tak nak dia semayang, tuan-tuan. Tak nak dia. Macam mana, tuan-tuan? 13 tahun dah menjadi tak pernah turun ke masjid pun. Jumaat pun tak ada, dia kata. Ha, jadi, Inilah masalahnya. Ini masalah. Dan masalah yang dihadapi oleh keluarga itu, masalah yang dihadapi oleh jiran, masalah yang dihadapi oleh masjid, dan ini masalah komuniti sebenarnya. Agaknya masa mana kita nak selesaikan masalah itu? Sila. Terima kasih, uh, Datuk dan juga Ustaz. Um, satu sedihlah saya dengar apabila berada Allah SWT dah dah bagi rezeki, ya, eh, dapat beli rumah berdekatan dengan masjid, tinggal lagi pula hati tidak jatuh cinta dengan masjid uh, Satu tragedi lah bagi saya Itu sudah menjadi gambaran awal lah uh, Perjalanan mereka mungkin, uh, mungkin kita bukan nak menghukum uh, tetapi uh, Kita doakanlah supaya uh, Mereka tidak tidak meninggal dalam keadaan sebegitu Susah nak menjawab nanti uh, Bayangkan menghadap um, Maha Pencipta uh, Kita nak jawab kan uh, okay. Tapi itu Masalah mereka lah yang, yang kita ni macam cik uh, siapa tadi yang bertanya tadi cik Azri ya yang bertanya tadi uh, sebenarnya kalau kita tengok hidup kita ni penuh dengan pilihan uh, tak lain tak bukan uh, kita dinilai dengan pilihan yang kita buat. am um, saya teringat sebuah kisah mungkin datuk lebih arif tentang uh, sebuah riwayat uh, kisah uh, sahabat Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam yang uh, berasa cemburu dengan sahabat-sahabat yang tinggal berdekatan dengan masjid Uh, saya terdengar ni dalam kuliah Maghrib, kalau tak silap saya. Um, Ustaz tu bercerita, ada seorang sahabat ni, cemburu sangat. Dia kata, Ya Allah, aku duduk jauh, selalu datang lewat, kadang-kadang terlepas takbir pertama. Maka sahabat tadi pun uh, mengadap Rasulullah SAW dengan harapan uh, diberi bantuan agar beliau boleh pindah lebih dekat uh, dengan masjid supaya dapat datang awal, dapat datang on time. Uh, tetapi Rasulullah SAW, uh, Uh, yang bijaksana dia berkata uh, baginda bersabda uh, lebih kurang um, uh, kita maksud jelah ringkas kan uh, kata, kalaulah engkau tahu betapa banyak dosa engkau uh, setiap langkah engkau ke masjid tu betapa banyak dosa gugur pasti kau nak tinggal lebih jauh ah uh, seolah macam itulah saya saya olah secara orang orang awamlah eh Mungkin Datuk boleh cantikkan lagi uh, Kisah tersebut Betul-betul uh, dia Membuka hati saya Sebab saya tinggal jauh juga Dengan masjid Kadang-kadang uh, Berperang dengan traffic jam uh, Apa ni Bersusah payah lah Kadang-kadang terlepas pun ada Kadang-kadang kita Alah nak pergi tandas pula Apa semua bila sampai Dah terlepas Kita rasa kecewa uh, Tapi itulah sebenarnya Saya rasa nilaian Allah SWT Dia tengok usaha kita Usaha kita se -se Sepanjang mana Kau sanggup nak pergi uh, masjid walaupun susah walaupun jauh dan tiba-tiba saya rasa tenang. Saya rasa oh okey tak apalah aku duduk jauh aku tak ada rezeki dan nak duduk bersebelahan dengan masjid. Tetapi rupanya rezeki aku lebih besar kerana lebih banyak pahala aku da aku dapat uh, setiap perjalanan setiap langkah setiap kilometer ataupun meter bawa kereta tu pun uh, uh, mendapat uh, pahala dan lagi penting menggugurkan dosa. Jadi saya, setelah, saya setelah semangat nak pergi. Jadi kepada Cik Azri dan para penonton, kita kena lihat sebegitulah lah. Uh, lagi susah kita nak ke masjid uh, dengan uh, mungkin cabaran dari segi jarak, cabaran dari segi masa, cabaran dari segi keluarga yang mungkin katalah Abang ni asyik pergi ke masjid dia buat. Uh, bagaimana dengan masa kami di rumah? Itu pun cabaran juga dan uh, makin besar lah pahala atau fadilat yang kita dapat uh, Berbanding dengan mereka yang senang ke masjid, duduk rumah tepi masjid uh, Bukan nak kata mereka tak ada pahala, itu rezeki dia tetapi kita ada bahagian kita Jadi kalau kita pilih untuk berfikir sedemikian Saya rasa semangat kita melonjak-lonjak untuk pergi ya. Uh, dan kita akan rindu untuk pergi setiap lima waktu ke masjid uh, Saya mengaku saya kadang-kadang tak mampu untuk pergi lima waktu ke masjid Tapi saya tanam komitmen, saya bagi tahu anak-anak saya, saya bagi tahu isteri saya, saya kata saya akan cuba sehabis baik untuk pergi sekurang-kurang dua waktu, iaitu waktu isyak dengan waktu subuh. Kadang-kadang ada kekangan, mungkin ada tetamu ke ataupun mungkin ada urusan yang telah saya janji dengan orang lain, saya terpaksa tak tak, tak boleh pergi. Dan saya akan rasa menyesal, saya akan rasa saya akan buat lebih baik malam besok Pastikan malam besok saya boleh pergi Lebih kurang macam itulah uh, Jadi sebenarnya pilihan di tangan kita uh, uh, Saya rasa uh, Lebih kurang cerita ustazah tadi Di mana kalau hendak ada je jalan dia uh, Mencari punca masalah dalam keluarga Pilihan juga Kita boleh memilih untuk melihat masalah Atau melihat penyelesaian jadi saya tabik spring lah kepada uh, uh, ibu tadi yang memilih jalan penyelesaian. Bayangkan betul saya setuju dengan Datuk betapa besar dia ganjaran lagi susah nak selesaikan masalah tu lagi besar pahala yang kita dapat. Kalau kita berfikiran macam ni sebenarnya kita akan meraihkan masalah yang besar. Uh, kerana seolah-olah Allah SWT memberi peluang untuk kita uh, mendapatkan jarang yang lebih besar dan uh, kita menjadi automatik menjadi kesabar bolehlah aplikasi kepada anak yang mungkin anak-anak kita perangai tantrum ada masalah apa autism ke ADHD ke apa itu pun masalah besar tapi kita tenang kita tengok okey tak apa Tuhan bagi aku ni uh, aku pun kena fokus kepada mencari penyelesaian sikit-sikit sikit-sikit macam ibu tadi sikit-sikit dia buat uh, coach saya dulu coach saya dulu dia dia pesan dan saya memegang dia kata katalah dalam perjalanan kita untuk mencapai destinasi ke desa seberang sana tiba-tiba ada satu batu blok kita punya jalan uh, kita tak boleh putus asa selagi kita tidak mencuba sekurang kurangnya lima cara uh, cara pertama kita cuba tolak batu tersebut tolak tolak tapi kalau batu tu berat sangat tak boleh kita cari jalan ke tepi himpit-himpit ke tepi kalau tak boleh juga corner balik datang Himpit ke kanan pula. Dah tiga cara dah. Tak boleh juga kita cuba panjat batu tersebut. Dan tak boleh juga last kali kita korek ke bawah. Korek tanah biasanya dapat. Kita korek ini menunjukkan bahawa setiap benda yang diletakkan di hadapan kita itu sebenarnya bukan penghalang. Cuma memberi kita peluang untuk kreatif untuk mencuba jalan baru, mencari jalan baru. Mana tahu dalam jalan baru itulah jalan yang boleh membawa kita keluar daripada masalah. Masya-Allah. Uh, Jadikan dia lebih macam tu Datuk. Okey Datuk ada uh, pencantikan lagi kepada. Oh, ada dah, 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 dah cantik dah ada cantik dah ada cantik. Kalau saya cantikkan lagi dia jadi buruk tu Tuan-tuan insya-Allah. <laughs> ha. Tapi apa-apa yang saya nak sebutkan ya itu yang cantik ini Tuan. Apa pun masalah yang kita hadapi tengok di sebalik ini Tuan di sebaliknya. Ada hikmah dia, ada pengajaran dia. Dan kita menggunakan segala kreativiti, inovativeness kita, pemikiran kita, tuan-tuan puan Lebih cair lagi memikirkannya. Kita dapatkan pandangan daripada anak-anak, pandangan daripada isteri, pandangan daripada jiran. Kan kalau kita tak ada masalah itu, tuan-tuan, kita tak guna pandangan jiran. Jiran ada PhD sebelah rumah kita tu. PhD dalam psikologi. Kita tak guna jiran kita. Tapi bila kita berdepan dengan masalah ni, kosot tuan-tuan, kosot, tenggelam punca. Sudah tentulah kita pergi ke majiran, ceritakan kepada dia dan jiran sebagaimana jiran tuan-tuan, dia terbuka dada, terbuka hati untuk datang membantu kita. Ustazah, saya nak bacakan ini. Ini berkaitan agaknya kita sekarang ni pergi kepada kepada ibadah ni tentang salat ni tuan-tuan Apa yang ditulis sini? Daripada Nilawati Mahmud. Ustazah, Ustazah, Ustazah dengar eh. Suami saya seorang yang cukup berilmu, cukup berilmu agama. Oh. Cukup berilmu agama macam Ustazah Isfadiyah. <tapi, tapi sangat ah <tapi, tapi tapi sangat jarang hadir di masjid. Allah. Okey. Alasannya imam baca ayat tak betul. Tajwid semua lari. Ha. Ini masih ikhfa. Tak ada dua harakat degungnya sudah tadi. Kemudian eh, surau kat sini macam tu, masjid kat sana pun macam tu juga. Ah ha, saya kata dikatakan apa dia kata saya kata tegurlah jawabnya nanti dia tegur marah pula dan ini pun masalah dia tuan Masalah dia di peringkat keluarga, suami isteri, tengok suami tak pergi ke masjid. Suami berilmu. Ilmu agama pula tu tak pergi masjid. Yang kedua, masalah di peringkat surau. Kenapa ilmu agama tidak menggunakan seluruh hikmah, seluruh intelijen yang dia ada, pakat dengan jatuh kuasa, betul-betul bertentang mata, korek. Sebab kalau dia tak betul baca, tuan-tuan, satu huruf sebagai imam tak betul baca, kalau misalnya sembahyang dia katakanlah in get invalidated, but the whole jamaah tu will get invalidated. Sebab itu ini satu tanggungjawab yang besar. Apapun saya suka kesukaan kepada pakarnya. Besar sini besar. Masya Allah datuk, datuk lah yang pakarnya sebenarnya. <laughs> Okey, uh, datuk saya saya nak nak ambil uh, pendirian saya kalau saya berada di di tempat isteri dia. Sebab kalau ikutkan hadis, dia tak boleh macam tu tu. Kalau ikut ke hadis tu dia macam sangat jelas lah kan. Uh, dan kalau uh, suami dia seorang yang berilmu dia mesti akan faham maksud hadis ni. Jadi dalam sebuah hadis Nabi Muhammad SAW dia ada menyatakan bahawa seseorang mukmin yang bergaul dengan orang lain serta bersabar dengan keburukan mereka lebih baik daripada seorang muslim yang tidak mahu mem, apa bersama dengan masyarakat dan juga uh, tidak bersabar dengan keburukan mereka. Jadi dalam hadis ni maklum dia memang sangat-sangat jelas uh, suami tu kena pergilah juga ke masjid uh, macam tu kan tapi dalam hal ini datuk uh, sebab kita tahu jadi bila bila macam saya sebagai seorang isteri saya tahu hadis ni saya akan jadi lagi lagi kecewa saya akan jadi lagi marah dengan suami saya saya nampak suami saya lagi kecil datuk jadi uh, saya saya cuba berusaha untuk duduk kalau saya uh, adalah isteri kepada uh, suami yang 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 mempunyai isi, uh, perangai seperti itulah Uh, jadi kita cuba gunakan sebagai seorang isteri ataupun sebagai seorang wanita, kita cuba gunakan uh, kuasa pemujukan kita. Sebab wanita ini Allah memang anugerahkan dia dengan uh, pandai memujuk. Uh, dan kita cubalah pujuk dengan kata yang baik, ya, dengan kata-kata semangat. Kalau kalau tak boleh cara A, guna cara B. Ada banyak cara. Tak boleh guna cara B, cara C kan. Tapi jangan mendesak sangat cuba sekali hari ini, kemudian esok cuba lagi kan. Mungkin boleh guna bahasa-bahasa yang berbeza dan tapi sebelum tu kena solat hajat, minta bantuan daripada Allah supaya kita berjaya untuk memujuk suami kita itu sebab yang memegang jiwa dia itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala kan ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik wahai yang memegang dan membolak-balikkan hati tolonglah tetapkan keimananku dan juga hatiku tapi dalam keadaan kita nak memujuk suami kita ini Uh, kita kena sangat-sangat pandai bahasa dia. Jadi bahasa dia tang mana. Contoh seorang suami kan, kalau ditegur depan anak-anak, oh melenting dia kan. Tengok abang ni macam mana lah bang. Abang solat, asyik-asyik baca al hakumut takasur asyik-asyik baca surah ikhlas, bila nak baca surah lain, kata hafal Quran. Ah, oh, memang confirm lah dia akan baca al hakumut takasur je, baca surah ikhlas je kan. Tapi ada seorang isteri ni juga, uh, Datuk Tuan, Tuan Zaid. Dia pun memang mengaku, dia kata. Betul, suami saya ni baca surah ikhlas je, ikhlas je. Macam kita rasa kita tak ikhlas dah dengar surah ikhlas tu kan. Jadi dia nak juga cubalah suami dia tu berusaha tangan lain. Jadi ada masa tu dia memang menegur depan anak-anak dia. Suami dia muka dia berubah. Dan kemudiannya, dia tegur cara lain, dia whatsapp. Dia message suami dia. Bang, Abang semaya maghrib tadi baca surah At-Takasur, At-Takasur uh, Inna Atoyna Kalkausar, baca Laylatul Qadar, Inna Atoyna tu je lah kan Sama ada Inna Atoyna Kalkausar ataupun Inna Anzalna Hufi Laylatul Qadar. Mula dengan Inna, jadi dia pun macam dah boring dia kata bang cubalah Abang buatlah surah lain. Tapi waktu tu dia gunakan apa uh, orang kata tu modal anak dia. Dia kata dia tak mau anak-anak dia ini uh, macam tu juga. Sebab dia nak anak dia belajar surah-surah yang lain. Dia kata tengoklah anak-anak kita ni bang, bila dia jadi imam pun dia ambil inna a'toina kausar, dia ambil inna anzalna hu lailatul Mana surah yang abang baca, surah itu jugaklah yang anak-anak baca. Jadi suami dia pun jawab dalam WhatsApp tu. Suami dia kata apa? Abang ni bukannya pandai baca surah banyak sangat. Dia kata tak apa bang. Kalau abang baca surah Yasin, abang baca Yasin. Lepas tu abang rukuk pun jadilah. <laughs> Ataupun alif okay. lam mim. Hmm. Tapi keluarlah daripada surah yang yang itu sahaja. Jadi sebarkan sebab kita ada 114 surah. Jadi disebut gitu dan Alhamdulillah Datuk dan Tuan Zaid, suami dia ini boleh terima. Tapi memang malah tiga ayat Alif lam mim zalikal kitabu la raibafi hudalil mutakin. Allahu akbar. <laughs> dia rupuk jadi saya saya menyebut tentang bagaimana seorang isteri dia harus juga bersabar. Jadi kalau hadis itu memang layak untuk si suami itu, maka hadis itu juga layak untuk kita. Jadi kalau kita sebagai seorang isteri yang cuba memujuk suami kita untuk pergi ke masjid, maka bersabar dengan kerana suami yang mungkin memberi pelbagai alasan dan kita kita buat macam cara bergurau saja kan. Bang Jol lah bang, ini dah ni lima kalau lima waktu ni bang, satu je satu waktu je bang kita pilih. Mula-mula start dengan satu waktu. Uh, kemudian dah habis satu waktu tu seronok kan bang kalau ni begini-begini. Cuba pula buat dua waktu. Kemudian cuba pula tiga waktu dan kemudian ajaklah dia. Uh, kalau misal katakan kan, tadi kita kata lah kalau ketegur nanti merajuk pula okey tak apalah bang mendoakan dia at least kita pergi ke masjid walaupun nampak mungkin ada kesilapan dan kes kesalahan tapi itulah the best imam yang kita ada di kampung kita kita nak ke depan nanti jadi gaduh pula kan uh, jadi Paling terbaik at least kita ada dalam hati kita untuk menegur. Jadi kemudian Allah akan bagi kekuatan taklah datang terus-terus tegur kan. Tapi mula-mula datang, gaji nak dengan masjid. Orang dah nampak eh, ini one of the part of the masjid. Jemaah ini memang jemaah yang tak pernah tinggalkan masjid. Jadi apabila dia berbicara kan, uh, dia, dia akan didengari juga oleh Imam dan Dila. Tapi nak memupuk kesabaran dan hati dia untuk terus ke masjid itu, dia perlu mulakan kekuatannya datang daripada isteri yang bertanya tadi cik cik apa saudari Nadrah ke apa tadi nama dia kan masya-Allah saya saya sangat bersyukur puan bertanya dan ini merupakan satu peluang dan juga satu saham lubuk pahala buat puan kalau puan sabar dan puan terus seperti kata tu meniupkan semangat motivasi dan inspirasi kepada suami untuk terus bersama dengan masyarakat Allahuakbar masya-Allah tengok ustazah punya apa tuan-tuan eh Sabar ni sabar ni. Mula-mula pergi kepada peringkat yang pertama. Satu semayang cukup lah. Lepas tu pergi kepada semayang yang kedua. Pergi semayang yang ketiga. Akhirnya tuan-tuan tuan. Dia dah rasa keseronokan. Rasa keseronokan. Sebab orang masjid raikan dia. Orang masjid berjabat tangan dengan dia. Orang masjid bertegur dia. Orang masjid pelawa dia pula dah habis semayang. Jom kita minum-minum makan roti canai. Tuan, tuan akhirnya terjalinlah. Terjalinlah dia punya hubungan uh, khuwah, silaturahim di antara mereka. Barulah cantik. Kalau dia duduk di rumah saja, tuan, tuan kemanisan silaturahim itu tak ada, tuan, tuan Kemanisan berjamaah itu tak ada. Dia ada manis atau ada manisnya. Sebab itu zaman Nabi Muhammad SAW alaihi dia kata apa, tuan, tuan Wahai orang pemuda-pemuda Quraisy, kumpulkan banyak kayu-kayu. Kumpul kayu-kayu kering. Apa dia kata? Bakar rumah-rumah orang yang tidak keluar menaikkan sembahyang berjemaah di masjid. Bakar, tuan-tuan. Bakar. Dan ada pula ulasan berkata, bakar rumah dan orang-orangnya. Alamak. Begitulah, tuan-tuan, tanggapan tentang pentingnya berjemaah. Alhamdulillah, Tuan Zaid kita, dia kata, dah, paling tidaknya, dua kali dia pergi, tuan-tuan, subuh dengan Aisyah. Alhamdulillah. Itulah waktu-waktu yang sangat sukar. Sembayang Isyak, kalau kita pergi di masjid atau tarumpuan, pahalanya seolah-olah setelah sembayang setengah malam. Kalau kita sembayang subuh berjamaah, pahalanya tuan-tuan, seolah-olah kita sudah sembayang sepanjang-panjang malam. Allah tuan-tuan. Pandai tuan Zaid ni, dia pilih Isyak dengan subuh aja tuan-tuan. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu tuan Taala tuan-tuan. Kita dah sepuluh setengah sekarang ni. Tuan-tuan um, kita jumpa lagi dengan dua orang ni tuan-tuan Tengok ulasan dia di Masya Allah Panjang-panjang ulasan dia kat sini Jadi kita nak baca pun agaknya nantilah tuan-tuan eh. Kita jumpa 20 hari bulan ke? Tuan Zaid kita jumpa 20 hari ha, bulan? 20. Ha, Ustazah, 20 hari oh. Isnin juga kan? 20 20 hari bulan. Ah okey 20 minggu. Dia yang minggu pertama, minggu yang ketiga tuan-tuan dan puan Tapi sebelum kita beredar ni tuan-tuan, sebelum kita beredar ni saya nak dengar pasal dah dah dekat-dekat 2 -dekat bulan, sebulan bulan setengah tak jumpa dua-dua orang ni. Mungkin ada perkara baru. Saya nak mulakan tuan Zaid dalam masa 30 saat begitu kan dalam satu minit. Apa dia perkara yang baru yang boleh dihidangkan kepada teman-teman tetamu-tetamu kita untuk oleh-oleh kehidupan mereka lah. Sila tuan Zaid. Terima kasih ya Datuk dan juga Ustazah eh. Uh, uh, menarik cerita tadi pasal memujuk suami so, betul saya setuju itu eh, uh, tegur direct kita melenting eh, tapi kita pujuklah pandai uh, orang lelaki ni suka juga dipujuk si, kalau uh, dia apa buat benda tak betul jangan direct jangan okey uh, um, untuk menjawab soalan datuk saya sebenarnya uh, sedang translate bukan translate lah, transfer uh, hasil tulisan saya ni sebab dah agak lama Sebelum 10 hmm. tahun hmm. Uh, Penghasilan buku ni dah 10 tahun uh, hmm. Saya tra uh, transfer kepada dalam bentuk video uh, Okey lah, bila ada, lah uh, dalam, uh, dalam YouTube uh, baru launch uh, Boleh tak carilah Ada Zaidmohamad.com, senang aja Bawah tu ada link kepada hmm. uh, video dan Tiba-tiba banyak dapat uh, bantuan daripada rakan-rakan yang ingin membantu yang uh, Apa ni, tolong promote apa semua dan insyaAllah kami sedang berusaha untuk Buat satu projek uh, uh, Anak-anak Melatih anak-anak jadi usahawan Alhamdulillah. Uh, Alhamdulillah. Sebab banyak komplain daripada Coach-coach lain Dia kata nak latih orang dewasa Jadi usahawan ni letih Bukan nak latih dia jadi letih Sebab mindset mereka dah Dah, dah keras lah Jadi saya terpanggil untuk Buat program melatih anak-anak Dan kita latih Uh, usahawan Islami. Uh, saya duk fikir-fikir nama lah. Belum, belum start lagi. Uh, kalau ada tuan-tuan dan puan-puan di luar sana yang ingin bersama boleh kontak saya lah. Uh, kita, uh, saya saya sedang nama kan macam nama dia macam jutawan dalam latihan gitu. Uh, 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 tapi lelaki ke cantik, uh, jutawan akhirat dan dunia. Asya uh, uh, impian. <laughs> Jadi, ha. JADI. Uh, bu buka apa? Sebab kita nak melatih uh, bermindah jutawan tetapi bukan untuk diri sendiri tetapi untuk masyarakat. Maknanya uh, keuntungan tu berkongsi. Uh, kita masuk bisnes bukan untuk kaya diri kita tapi untuk kayakan rumah uh, dan menjadi saham kita di akhirat nanti. Itulah cita-cita saya lah untuk membuat program ni. Kalau satu berminat boleh uh, follow saya dekat zainmuhammad.com saya alu-alukan idea dan pandangan dan insyaallah sama-sama doakanlah untuk uh, umat kita juga. Umat ya Islam kurang sangat jadi jutawan, uh, jadi jutawan, jadi usahawan. Ah uh, wallahu a'lam. Itulah. Ya so zaidmuhammad.com eh. Zaidmuhammad .com. Nah, eh? ha, senang aja. Okay zaidmuhammad.com tuan-tuan. Muhammad.com. Uh, kita dengar yang yang ada-ada yang baru. Ustazah ni very kreatif dia, masya-Allah. <laughs> tengok Uh, kan okay. uh, apa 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 saja yang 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 kita boleh kita boleh manfaatkan daripada hasil pemikiran hasilan hasilan Daripada perlu saja hasil saja. Uh, baik sekarang saya ada ispadia.net. Uh, hmm. Jadi pergi je ke ispadia.net. Uh, di situ saya ada course uh, parenting online. Dia ada bijak parenting uh, dan insyaAllah pada bulan 8 nanti, saya ada satu sesi uh, kelas, uh, FB kelas, ya? Facebook kelas. Yang ini juga live. Kita akan buat Zoom kelas tapi hanya spesifik pada orang-orang yang terpilih. Saya target hanya dalam 100 orang sahaja. Uh, yang ini kita akan buat dalam Isfadiah Click. Ya, jadi kita ada dua halalah. kalau siapa-siapa nak soal, nak tanya dan saya Alhamdulillah saya sedang berusaha ni membaca buku melengkapkan buku antara buku dia ni ha okay. Alamak terbalik lah Datuk Menjadi suami alhamdulillah, seperti eh. Nabi uh, okay, kan? Jadi Nabi, oh. suami seperti Nabi Ini sahabat saya daripada Indonesia datang dia bawa daripada Jakarta ya dia oh. memang oh. masya-Allah jumpa apa yang tuan Zaid sebut, apa yang Datuk Dr Hasan sebut ya. Saya macam tergambar balik Semua ada dekat dalam ni Jadi apa yang kita bincangkan kan Bagaimana Nabi Muhammad SAW melayan isteri dia Ya Allah rasa sangat-sangat syahdu lah uh, Dan begitu hmm. juga apabila kita sebut Hilang punca menangani masalah keluarga So antara uh, solusi dia adalah Kita kena membaca Kita kena hadiri kelas-kelas macam ni Dan kita rasa sangat beruntung Sebab datuk Dr. Hassan Ali ni Sentiasa ada dalam satu hari empat kali Datuk eh? ya yeah, empat kali ke yeah, lima yeah, kali yeah. Masya Allah akan uh, uh, ke udara untuk uh, memberikan pengalaman-pengalaman kita yang sangat kaya saya rasa sangat-sangat bermakna uh, dan uh, itu juga kita kena rajinlah membaca. Ini buku uh, karya saya anak sulung hmm. saya yang pertama hmm. 365 tip didik anak gaya nabi dia memang sangat santai hmm. dan uh, bukan itu saja ada juga 35 365 tip didik anak soleh solehah ini untuk ibu-ibu yang ada anak di sekolah rendah kalau cucu yang baru lahir yang ini kurang sesuai ya. Ah, <laughs> yang pertama Allah. tadi sesuai. Okey yang tadi 365 yang... Ustazah 365 yeah. satu hari untuk 300... mempraktikannya Iya betul. Satu hari satu. Okey. Tapi ini juga ada 365 tip didik anak remaja. So ada tiga hmm. buku ini maksudnya 3 tahun lah boleh simpan. <laughs> Setiap hmm. tahun akan ada tip-tip baru dan yang ini dia insya berbentuk Allah. ilmiah sedikit bijak parenting uh, dan dalam ni ada dua bab yang saya paling suka uh, yang saya paling, apa, saya dedicate saya punya perasaan bila saya tulis ini. Uh, pertamanya adalah pendidikan anak-anak uh, tentang pengurusan gadget dan yang kedua adalah pendidikan seks untuk anak-anak dalam Islam, uh, jadi yang ini uh, memang uh, petu cinta hati saya, dua bab dalam ni <laughs> okay, ah, yang lain bukan tak ada lagi, tapi insyaAllah dua bab tu antara yang saya putu. itu kamu kasut sebut tu apa tu Razak? Ah, okay. Ini falsafah dia, datuk. Ah, ah. Jadi ini kasut ayah, ini kasut ibu, ini kasut oh. anak. Agar kan? di tengah-tengah tu, jadi kita kena merasai. Kalau seorang ayah ini cuba rasa duduk dekat kasut anak. Ah uh, cuba duduk dekat kasut isteri, isteri ibu, duduk dekat kasut anak, duduk dekat kasut suami. So di situ ya. kita ada EQ yang tinggi lah emotional quotient kita Allah. sangat. Tinggi. Oh, itu empathy tu, itu empathy. Iya betul. Masya-Allah, masya-Allah. Hebat ustaz. Hebat, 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 hebat. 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 Allah lagi hebat. Oh. <laughs> saya kalau muda saya nak ikut yang kedua tu, pelajaran <laughs> seks tu yang untuk anak-anak kecil tu. Allah. Ya. ya. Dia dipetik daripada surah An-Nur Datuk ha, yeah. tentang bagaimana kita jaga anak-anak kita. Masya-Allah. Jadi ya uh, topik tu Datuk tu yang uh, yang pendidikan seksual tu rasa penting uh, Oh, tahun sangat tu. penting uh, sangat kita boleh yeah, lah. buat mungkin satu topik satu hari datuk. Boleh, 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 ha. saya, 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 Tuan Tuan ya, kalau Tuan Tuan ada apa-apa cadangan, tajuk nak dibincang, silakan, tapi dah ada beberapa cadangan ni untuk dibincangkan tajuk, tajuk-tajuk tu, saya dengan Tuan Zaid, dengan Ustaz Zahid Suhadiah, Tuan Tuan Rampan, bersedia lah agaknya ya, untuk kita tengok-tengok buku kita balik, buka-buka, cari-cari mana-mana ada bahan-bahan untuk kita persembahkan kepada tuan-tuan sambil kita melayan soalan-soalan yang apa ni. Tadi ustazah ustazah gunakan aplikasi apa yang dalam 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 ustazah punya seminar nak buat tentang parenting tadi ustazah ya yang kita boleh berdialog terus ya dengan oh, itu dengan Ya ada. FD, ada FD, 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 FD. FD. Oh, FD. Mana seorang ajalah. Tapi ramai-ramai boleh. Dia ramai tapi dia akan tak macam oh, macam eh. juga, oh kurang. macam macam komen lah macam yeah. komen tu lah ha, mm -hmm. asyik, asyik. tapi okay, okay. kalau zoom dia boleh ramai sampai 100 ke 200 juga datuk uh, okay okay, uh, okay okay, okay. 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 alhamdulillah uh, jadi tuan-tuan dan puan uh, saya ucapkan berterima kasih kepada tuan Zaid, terima kasih kepada Ustaz Zaid Fadiah, Terima kasih penting kepada tuan-tuan dan perempuan yang menonton sejak daripada dulu sampai sekarang tak jemu-jemu. Ada cikgu oh. ni kat sini tu, cikgu Suzy ni. Cikgu Suzi dah, dah, siap dah ada punya summary. Summary yeah. ni habis hmm. saja, tak habis lagi. Apa ni tak habis lagi, summary dah habis tuan-tuan. Summary hmm. dia dah habis. And summary dia dia tulis tuan-tuan betul-betul exactly what being discussed. Item by item, item by item. Cikgu Suzy ni sedang buat PhD sekarang tuan-tuan dan puan. Dia antara guru cemerlang. Guru chemistry cemerlang. Guru kimia cemerlang. Dan dipilih menjadi guru cemerlang. Dan tuan-tuan dan puan, dia orang ada satu persatuan guru-guru cemerlang. Yang antaranya ialah cikgu Suzy ni. Tapi tuan-tuan hmm. dia punya... Saya rasa lah tak ramai orang yang boleh buat, tak ramai orang cuba buat. Inilah dia. Kalau kita mendengar-dengar kita habis. Tapi sekarang ni tuan-tuan boleh rujuk dia punya ni. You can you tuan-tuan boleh download, tuan-tuan boleh print pun tuan-tuan. Sebarkan kepada orang lain hasil daripada nukilan daripada Cikgu Suzi. Cikgu Suzi ni di typing tuan-tuan rupanya. Eh? Jadi oh, uh, okay, insyaAllah. Bang. hmm, mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan kepada kita. Terima kasih kepada semua. Terima kasih tuan-tuan pun -tuan -tuan, berjumpa kita lagi. Uh, mudah-mudahan kita sihat, mudah-mudahan kita selamat dan kita dapat bertemu lagi. Bukan saja selamat uh, kita punya badan, tapi hati selamat, jiwa selamat, atau ya, iman kita selamat untuk kita menjadi manusia yang selamat bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Aku lakukan hada wa astaghfirullah aladzim li walakum walisairul muslimin wal muslimat. Inna huwal ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum tu, teman-teman, besok pagi, besok jam tujuh. Titisan Embun Pagi. Malam pukul 9.15 malam besok. Saya terus pergi malam. Malam besok. Tentuan daripada Maulana Usama. Eh, untuk membincangkan Islam Semakin Terpinggir. Tajuknya Islam Semakin Terpinggir. Tentuan-tentuan. InsyaAllah. Malam besok. 9.15. Jangan lupa tentuan-tentuan. Bersama lagi kita. Wassalamualaikum. Warahmatullahi Wabarakatuh.